Flow dia sangat smooth. Semua daripada pagi tu berakan, and then nak ke yang salam restu, makan potong kek semua, I think it very smoothly lah. Semua okay lah. Saya follow je. Dia punya flow dia cantik eh. Sana and deco dia, saya suka dia macam a little bit of vintage sikit kan. Yeah. Okay lah, semua lawa je. Semua lawa, semua saya puati. Oh, dah sedap. Yang pengantin yang sedap lah. Yang tetamu sedap, sedap juga kan. Nampak yang bertambah tu. Semua sini okay. Semua okay. Okay lah, macam saya tak payah stress-stress apa benda ni. Macam just bagi orang tanya, saya bagi apa yang saya nak. Lepas tu dah, settle lah. Saya akan recommend buat dia senang. Senang, body. So, bagi empat lah. Empat. Saya bagi empat juga. Ingat kenduri, ingat rumah Abang Jamil.